Hello, so here with me, kalau sebelum ini bersama-sama dengan Aunty Patrin dan bersama saya kali ini tidak lain tidak bukan YB Said Sadiq. Welcome YB, selamat Thank datang you. Ke Kota Kinabalu, Sabah. Thank you very much. Of course, this is not your first time here in KK, kan? Betul, betul. Okay, cerita pasal Sabah, you sudah pernah pergi Sabah. Of course, kawan-kawan Sabah pun ramai. Yeah. Do you know any Sabahan punya word? The one yang selalu dia cakap, cuma in the end, at bah tu je. Ah, bah, ya. Yeah. Itu sajalah. Okay, kata bah. So, perkataan seperti bubut, tapuk semua ni, you tak pernah dengar? Tak pernah. Okay, so dengar here, mungkin pernah, faham? Lain lah. Ah, okay, okay. Okay, so maybe let's start with the first one. Banyak-banyak buah tarap. Ya? Tarap apa yang ditakuti orang? Tarap ni very smell, very bau, very... Yang ditakuti orang. Ha, orang takut tarap ni. Tak apa-apa. Ha? Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Okay, good try. Okay, dekat-dekat tarap apa. Okay, I give you the answer. Banyak-banyak tarap. Tarap apa yang ditakuti orang? Tarapik. Okay, ask me. Now you ask me, what is tarapik? Yeah, like, okay, tarapik dalam bahasa Sabah selalu orang cakap, tarapik, polis trafik. We call it tarapik. Now you know, ah. Saya rasa ada yang mau faham juga. Okay, ada yang faham. Juga Sabah faham. Faham. So, tarapik is polis trafik, ya? Yeah? Okay. So, itulah lawan Sabah yang pernah. Okay. Tarapik. Okay. Yang kedua, second. 1-0 to me, eh. You try as best. Memang 5-0 lah ini. Ada 4 je, 4. Banyak-banyak baju. Baju apa yang kadang-kadang, kalau you pakai, you rugi. Kadang-kadang, you untung. Baju. Ah, baju. Think outside of the box, Abby. You selalu bagi pendapat-pendapat yang sangat-sangat hebat. I kagum. Tapi ni benda area yang tak tahu yes. Langsung. Banyak-banyak baju. Baju apa yang kadang-kadang, kalau anda pakai, dia rugi. Kadang-kadang, dia untung. Siapa yang di sini pun boleh cuba? Siapa mau cuba? Cuba. Okay, angkat tangan dia. Ini kita tanya. Kan ada mau try? Apa? UTK dah? Kalau salah, eh. Teriak saya. Bajual. Okey. Percubaan yang baik. Bajual kadang-kadang untung, kadang-kadang rugi. Tapi to be specific salah. Dan haram di sisi agama, bajudi. Sabahan sebut macam tu. Serius. We don't sebut berjudi. Kau ni berjudi tak? Dia bajudi. Dia emphasize. Okey? Memang takkan dapat lah. Tu perkataan you sudah tahu. Next one. Banyak-banyak kad. Kad apa yang anda boleh dapatkan banyak barang di dalamnya ataupun hadiah? Kad kredit. Kad kredit maybe. Yes, good try. Lagi? Ada cara lain ke nak cakap kad kredit tu? Kad kredit, kad kredit mungkin. Apa lagi? Duan? No? Yeah. Ada yang mau try? Banyak-banyak kad. Kad apa yang anda boleh dapatkan kad. Banyak barang di dalamnya? Kad atau hadiah? Kredit. No? Huh? Di rumah? Ada yang sudah dapat jawab? Okey, bagus. Jawapan sebenarnya, Sabahan suka emphasize macam saya cakap, kadai. Sebelah-sebelah sempurna, dia sebut kedai is kadai. Of course. If you go Tawau Sempurna area, you should use that and they will love you lagi even more, I think. Tapi dia okay. Kedai kan? Cuma kedai? Kedai. Tapi memang kita sebut macam tu. Okay. Kalau sebelah-sebelah kadai. Sempurna, kau boleh tolong aku pergi kadai? Ha, macam tu. Kadai. Last. Okay. Banyak-banyak batu. Batu apa yang pandai tanam padi? Tanam padi? Ah, ini outside of the box. Memang soalan dia entah apa-apa. Tapi memang itulah soalannya. Memang inilah teka-teki Sabahan yang kadang-kadang boleh buat gaduh lah. Orang bakar rumah lah. Batu yang boleh tanam padi. Padi. No? None? What even is batu tanam padi? Banyak-banyak batu. Batu apa yang pandai tanam padi? Batu kang di sawah padi. Batu kang berarti bekerja di sawah padi. Oh. So, YB Sansari, thank you very much. I don't know all four. Thank you. Thank you very much. So, maybe nanti next time kalau I ke KL, you pula yang boleh bagi I teka-teki. Boleh lah. Alright. Thank you very much, guys. This is Face Off. YB Sansari. Thank you.